Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. الله بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا حي قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. يا حي قيوم برحمتك نستغيث. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, orang yang duduk di rumah Allah dengan niat beribadat, dengan niat beriktikaf, dengan niat duduk dalam majlis ilmu, majlis zikir, mendapat doa malaikat ya. Jangan lupa, insyaallah doa malaikat berterusan. Insyaallah. Kita lanjutkan perbincangan tentang aset pencinta rumah Allah. Dia semuanya lebih 50 yang tercatat di sini ya. Dan sudah diagihkan dulu kertasnya. Sudah bincang sampai 23. Meraih gelaran VIP akhirat. Kita dah bincang hadis tentang sab'atun yazilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh. 7 kategori manusia yang bernaung di bawah naungan Allah. Di sana tidak ada tempat berteduh ya. Kemudian tu orang semua susah. Ada 7 kategori yang bernaung di bawah naungan Allah, orang pilihan Allah. Kita dah bincang hari 2 hari yang lalu ya. Satu di antaranya orang yang hatinya terpaut di rumah Allah. Sekarang kita lanjutkan poin 24, meraih penjagaan Allah. Orang yang duduk di rumah Allah meraih penjagaan Allah. Khas tentang salat subuh memang ada dikatakan ya, ada terdapat dalam hadis sahih, orang yang datang sembahyang subuh dia akan dijaga Allah. Dalam poin 24 ini kita ambil ayat 153 suratul Baqarah. Ayat 153 suratul Baqarah. Ayat ini selalu disebut ya, dan selalu didengar, selalu disampaikan di khutbah Jumat, dalam forum-forum, dalam majlis ilmu. Fazkuruni azkurkum. Fazkuruni azkurkum, halaman 23. 152 sebenarnya ya, salah nomor tu 152. Tolong betulkan ya. Fazkuruni azkurkum. Fazkuruni azkurkum, pendek saja ya. Fazkuruni azkurkum, ingatlah aku kata Allah, Allah akan ingat kita ini. Kita datang ke rumah Allah mengingati Allah, mengingat panggilan Allah, mengingat perintah Allah, mengingat sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengingat sunnah para sahabat, mengingat sunnah para salihin. Sunnah Rasul, sunnah sahabat dan salihin tidak pernah tinggal sembahyang berjamaah. Sunnah Rasul, sunnah sahabat, sunnah salihin mengambil berat tentang panggilan azan. Jadi kita datang ke rumah Allah ini dengan maksud mengingat perintah Allah, akur akan perintah Allah. Allah menjanjikan di sini, fadhkuruni azkurkum. Ingatlah aku, Allah akan ingat kita ni. Allah ingat kita ni bukan waktu sehat saja. Bukan waktu sehat saja, waktu sakit Allah ingat.
Yang paling susahnya apa? Yang paling susahnya waktu di penghujung usia, waktu bertarung dengan maut. Subhanallah. Kalau orang itu tidak diingat Allah waktu nak mati, susahnya. Kalau orang itu diingati Allah, Allah akan bantu dia meninggal dengan selesa. Akan ada malaikat menghibur orang itu. Orang yang dipilih Allah, orang yang diingat Allah bila nak meninggal, datang malaikat memberi semangat. Malaikat kasihan sama dia. Malaikat akan kehilangan orang ini karena selama ini dia selalu datang ke rumah Allah. Bila dia mau meninggal, bukan saja malaikat lagi ya, tanah perumahannya pun bonjar tuh. Jalan yang dia tempuh ke masjid selalu kehilangan. Mana haji dulu yang selalu lalu di sini katanya, kata bumi. Ada dalam Quran cerita orang yang kepergiannya tidak ditangisi. Ada dalam Quran ya. Orang yang taat kepergiannya ditangisi. Orang yang bermasalah kepergiannya tidak ditangisi. Subhanallah. Halaman 497 ayat surah Dukhan ya. Surah Dukhan. Orang yang kepergiannya tidak ditangisi. Halaman 497 ayat 29. Boleh dibaca juga dari atas sebenarnya ya. Dari 25, 26, 27 surah Ad-Dukhan. Ini orang yang kepergiannya tidak ditangisi. Kam taraku min jannatin wa uyun. Boleh kita baca ya. Boleh kita baca ayat 25 sampai 29. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadzalik wa awrathnaha qauman akharin fama bakat 'alaihimus samaa'u wal ardu wa ma kanu munzarin. Nas'alullaha al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Ini cerita orang yang bermasalah ini. Cerita orang yang semua dia ada kekayaannya melimpah ruah. Kam taraku min jannati wa uyun. Berapa banyak mereka tinggalkan taman-taman dan mata air katanya. Wa zuru' tanam-tanaman, kebun, wa maqamin karim pangkat yang tinggi, jawatan, nama, gelaran, wa na'matin kenikmatan kanu fiha fakihin yang dinikmatinya selama ini. Banyak kenikmatan fasiliti yang dinikmatinya masa dia hidup ditinggal semuanya. Kam taraku, semuanya tinggal. Kadzalik, macam itulah lumrah kehidupannya. Wa aurasnaha qauman akharin. Kekayaan yang melimpah ruah tadi diambil alih oleh orang yang lain. Mungkin anaknya, cucunya, siapanya ya. Fama bakat alaihimus sama. Langit tidak menangisi kepergiannya. Orang yang saleh dalam keterangan ayat ini menangis. Yang biasa datang sembahyang subuh, bila dia meninggal, mana haji itu? Biasanya setiap subuh naik pahalanya ke langit. Langit kehilangan. Laluan kenaikan amal solehnya bonjar pak. Mana haji ini yang selalu tahajud ni? Tidak ada lagi. Fama bakat alaihimus sama' wal ard. Kepergiannya tidak ditangisi oleh langit dan bumi. Bumi yang dia pijak, bumi yang dia lalu. Dia datang dari jauh. Tiba-tiba dia meninggal. Tanah yang dia lalu itu bonjar pak. Haji ini biasa pagi-pagi lalu di sini. Sekarang tidak ada lagi. Manalah haji ini? Manalah hajah ini? Manalah siala ini? Mana anak muda ini?
Fama bakat alaihimus sama wal ard. Ada orang yang tidak ditangisi kepergiannya ya. Biasanya dia tahajud, biasanya mengajak, biasanya dia istighfar waktu sahur. Sekarang tidak ada bunyi istighfar lagi di rumahnya. Manalah ini katanya. Wa ma kanu munzarin, mereka tidak ditangguh. Bila saat kepergiannya sudah tiba, tidak dapat ditangguh lagi. Nah, karena janji itu sudah mau tamat ya. Subhanallah. Kalau orang yang diingati Allah, tanah perumahannya kehilangan, jalan laluannya kehilangan. Subhanallah, subhanallah. Tanah perumahannya kehilangan. Ayat yang selalu kita baca ya, surah surah Zalzalah. Ayo kita baca surah Zalzalah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ini cerita tanah perumahan nih ya. Cerita tanah perumahan. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 599. Mus'haf Brunei Darussalam, Mus'haf Brunei Darul Munawwarah. Surah Zalzalah boleh kita semak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma'izin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma'izin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اللهم إِنَّا نَسْأَلُكَ الْعَفْوَ وَالْعَافِيَةَ. Bila baca ayat yang menakutkan, ayat yang memberi warning tentang azab, tentang neraka, tentang hari kiamat, berdoalah dengan doa paling kurang, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Ya Allah, maafkanlah kami, jagalah kami. Ya Allah, lindungilah kami. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila digoncangkan bumi ini dengan goncangan yang dahsyat. Ini tiupan sangkakala kedua. Nah, kita dalam rukun iman, dalam kepercayaan ahli sunnah wal jamaah, ada tiupan sangkakala namanya ya. Siapa yang jaga? Siapa malaikat yang jaga meniup sangkakala ini? Israfil. Dia 2 kali. Pertama ditiup Israfil, hancur alam ini semuanya. Hancur. Alam ini kosong. Tidak ada yang hidup. Semua mati. Alam ini kosong. Kemudian ditiupkan kali kedua, keluar dari perut bumi. Ini ceritanya. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Bila ditiupkan sangkakala kedua, semua alam ini goncang ya, akan keluarlah wa akhrajatil ardu asqalaha. Bumi akan mengeluarkan semua yang terkandung dalam perut bumi. Orang yang mati semuanya akan keluar, berbangkit di padang mahsyar. Wa qala al-insanu malaha. Manusia di sana akan terperanjat, kaget, tercangang, malaha. What happened? Apa ini? Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada hari itu bumi bercakap, tanah perumahan bercakap, perumahan masjid bercakap, tanah yang dia tempuh datang ke masjid bercakap, tanah yang dia tempat berbuat maksiat bercakap, melapor sama Allah. Orang ini sekian buat benda-benda ini. Sampai pagi berinteraksi dengan media yang dikutuk Allah, melapor rumahnya. Sampai pagi malam Jumat pun tak peduli. Berinteraksi dengan media yang dilaknat Allah. Bercakap tanah perumahannya itu. Yang tahajud pun bercakap juga. Yang pergi masjid bercakap juga. Yang baca surah Kahfi, baca surah Yasin, surah Mulk malam Jumat, bercerita juga buminya. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Tanah perumahan. Bila dia berjalan, bila pergi shopping, pergi mana-mana, pergi pantai, pergi piknik, pergi makan angin atau macam mana, semua bumi itu melapor. Bumi itu merekodkan, melaporkan apa yang dia buat. Kecuali sudah dimaafkan Allah. Kecuali sudah taubat, dia akan di-cancel.
Bumi tidak cakap lagi nanti. Itu perlunya taubat. Banyakkan istighfar. Kecuali dia banyak baca Quran, Quran yang dibacanya akan mengampun dosanya. Ikutlah berapa banyak dia baca. Dan macam mana dia membaca Quran tu? Bacaan yang macam mana yang dapat menghapuskan dosa tu? Tidak sama ya. Tidak sama perinteraksian orang tu dengan Al-Quran. Kalau semakin hebat bacaannya, semakin hebat zikirnya, semakin canggih proses penghapusan dosa tadi. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari itu bumi bercakap. Bumi Brunei bercakap, bumi Malaysia bercakap, bumi Semenanjung bercakap. Kemana dia pergi? Bumi Indonesia bercakap. Melapor semuanya. Bumi Hong Kong, bumi Hatnyai, bumi Bali, semua bercakap, melaporkan apa yang dibuat orang tu ya. Bumi Mekah, Madinah, bumi Mesir, bumi Jordan. Kemana dia pergi? Apa dia buat? Apa dia lihat? Kecuali sudah bertaubat. Kalau dia bertaubat, tutup kes. InsyaAllah. Allah ini sangat senang ya. Sangat senang sekali. Orang tu kalau bertaubat, ada ayat dalam surah Furqan ya. Untuk hiburan untuk orang bertaubat nih. Surah apa? Surah Furqan. Berita gembira untuk orang yang bertaubat. Subhanallah. Halaman berapa? 366 ayat 70. Surah Al-Furqan halaman 366, berita gembira untuk orang yang bertaubat. Ayat 70 boleh baca. Illa man taba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Illa man taba wa aman. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Allah maghfir lana warhamna. Bila ayat itu ada ghafur, ada rahim, minta tah Allah maghfir lana warhamna. Bila ayat itu ada ghafur, ada rahim, ghafur, rahim, mintalah Allah maghfir lana warhamna. Begitu caranya ya. Illa man taba, kecuali orang yang sudah bertaubat. Dia banyak buat dosa kemudian bertaubat. Wa amana, dia beriman kepada Allah, bertaubat dan beriman. Wa amila amalan salihah, kemudian dia berhijrah menukar halaman yang gelap menjadi yang terang, yang kamah jadi yang bersih. Sekarang buka halaman bersih. Tidak lagi mau kamah lagi, tidak mau lagi gelap lagi. Wa amila amalan salihah, dia beramal saleh. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Orang itu catatan dosa tadi akan dipadam, dibubuh pahala di situ. Arah rekod tadi, rekod yang dah baik tadi dipadam, dibubuh yang bisa di situ. Otomatik. Kalau orang bertobat, tutup kes, masukkan di sana pahala. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Kejahatannya akan ditukarkan dengan kebaikan. Wa kana Allahu ghafurur rahimah. Andangnya Allah itu ghafur, Allah itu rahim. Mintalah Allah maghfir lana warhamna. Allah maghfir lana warhamna. Allah maghfir lana warhamna. Tanda kita faham ya. Bila kita baca ayat yang macam ini, minta tah. Itu cara Rasulullah bertilawah, cara Rasulullah baca Quran, cara baginda Rasulullah SAW dan sahabat membaca Quran. Bila ada ghafur rahim katanya, Allah maghfir lana warhamna, Allah maghfir lana warhamna, Allah maghfir lana warhamna. Bila orang itu sudah bertaubat, ini hebat lagi nih ya. Bila ada benar-benar bertaubat, dia tidak mau lagi membuat benda yang tidak menentu. Ada lagi ayat dalam surah Ghafir, khusus orang yang bertaubat, beriman dan bertaubat, dia akan mendapat doa malaikat first class yang dikatakan malaikat pemikul arash. Halaman 367. Dia akan meningkat. Bila dia sudah bertaubat dan menukar rekodnya dari yang tidak bisa kepada yang bisa,
menukar lembaran hidupnya dari yang kamah kepada yang bersih, dari yang gelap kepada yang terang. Tengok halaman 467. Apa yang dia blureh? Boleh kita baca halaman 467 surah Ghafir ayat 7, 8 dan 9. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Halaman 467 ayat 7, 8 dan 9. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yahmiluna al-'arsya wa man hawlahu الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم ارزقنا الفوز العظيم اللهم ارزقنا الفوز العظيم اللهم ارزقنا الفوز العظيم الذين يحملون العرش malaikat yang menaungi arasy, malaikat yang terdekat dengan Allah, pemikul arasy yang menaungi arasy, malaikat yang terdekat dengan Allah, malaikat yang menaungi arasy, wa man haulah, dan malaikat yang ada di sana. Tidak tahu kita tahu berapa jumlahnya. Ramai usulnya. Ramai malaikat ini yusabbihun bihamdi rabbihim. Mereka bertasbih subhanallah. Bihamdi rabbihim, mereka bertahmid walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Wa yu'minuna bih, mereka beriman kepada Allah. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu, memohonkan keampunan dosa orang yang beriman, mendoakan orang yang beriman. Malaikat yang menaungi arasy ini berdoa untuk orang beriman. Orang yang beriman macam mana? Tengok di sini kriterianya. Ada banyak ya. Orang yang beriman macam mana dapat doa malaikat ni? Orang yang beristighfar, orang yang bertaubat. Orang yang beristighfar, orang yang bertaubat. Tengok di sini. Ini doa malaikat. Doa malaikat ini boleh dijadikan doa harian, doa lepas solat, sebelum solat. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim. Ini doa malaikat. Boleh dijadikan doa sendiri. Apa isinya? Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, ilmumu sangat luas, rahmatmu sangat luas. Malaikat ni sebelum meminta keampunan bagi orang beriman merayu dulu, menyanjung, memuji Allah dulu. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, ilmumu sangat luas, rahmatmu sangat luas. Tolonglah ya Allah. Faghfir, ampunkan dosa lillazina tabu, orang yang sudah bertaubat. Orang yang bertaubat tadi didoakan malaikat. Orang yang bertaubat dapat doa malaikat. Malaikat yang menaungi arasy yang dekat dengan Allah. Faghfir lilladzina tabu, ampunkanlah dosa orang yang bertaubat itu ya Allah. Wattaba'u sabilak, lepas dia bertaubat dia berhijrah, dia menukar laluannya. Ittiba namanya di sini. Ittiba namanya ittiba, mengikut jalan Rasulullah, jalan para sahabat, jalan orang saleh.
Tidak lagi jalan yang anda tentu-tentu lagi dibuatnya. Sekarang ada jelas jalan yang disuruh Allah, yang diamalkan oleh Rasulullah, sahabat dan orang saleh. Wattaba'u sabila, yang mengikuti jalan Allah. Ampunkan dosa mereka ya Allah. Waqihim azabal jahim, lindungi mereka daripada azab neraka. Dapat doa keampunan, dapat doa penjagaan dari azab neraka. Malah lagi ayat sesudahnya, masukkan mereka ke dalam surgamu ya Allah. Ayat 8. Masukkan mereka ke dalam surgamu ya Allah. Yang dijanjikan selama ini, ayahnya juga masukkan, datuknya, neneknya, ibunya, indungnya masukkan ke dalam surgamu ya Allah. Istrinya, suaminya, zuriatnya. Subhanallah. Untungnya orang bertaubat ya. Orang yang bertaubat ni bapaknya ampit, perlindungannya ampit, ayahnya dapat, ibunya dapat, datuk neneknya dapat, anaknya, menantunya, cucunya, zuriatnya dapat doa malaikat. Mulianya orang yang bertaubat. Mulianya orang yang bertaubat. Rabbana wa adkhilhum, ya Allah masukkan mereka, ayat 8 ya, jannat, ke dalam surgamu ya Allah yang kau janjikan selama ini. Bapaknya juga, ibunya juga, datuk neneknya, suaminya, kalau yang saleh tadi istri, kalau yang saleh tadi suami, istrinya ampit, pasangannya, wa zurriyatihim, dan zuriatnya juga. Kata ulama ya, ulama yang membahaskan ayat ini ayat perlindungan yang paling canggih dalam Al-Quran, ayat protection yang paling hebat dalam Quran. Kenapa tidak? Orang itu didoakan malaikat, ayahnya, ibunya, datuk neneknya, anak cucunya, pasangan hidupnya. Kata ulama, ayat protection yang paling hebat dalam Quran, ayat 7, 8 dan 9 surah Ghafir. Ada dalam tafsir Qurtubi ya. Buka tafsir Qurtubi, jumpa di sana tuh. Subhanallah, tafsir Qurtubi namanya. Subhanallah. Masukkan mereka semuanya, rumpun keluarga, ke dalam surgamu ya Allah. Innaka antal azizul hakim. Ini sanjung lagi, malaikat menyanjung Allah lagi. Malaikat menyanjung Allah lagi. Innaka antal azizul hakim. Engkau maha gagah lagi maha bijaksana ya Allah. Tolonglah ya Allah. Ini ayat 9. Waqihimus sayyi'at, lindungi mereka daripada segala mara bahaya dan kejahatan. Lindungi mereka daripada COVID-19. Lindungi mereka daripada segala penyakit mara bahaya. Subhanallah. Indahnya kalamullah ya. Indahnya kalamullah kalau dibincang ya. Kalau tak dibincang, tidak tahu ya. Waqihimus sayyi'at, lindungi mereka daripada segala mara bahaya dan kejahatan ya Allah. Wa man taqis sayyi'ati yauma idzin faqad rahimtah. Siapa yang dijaga Allah daripada segala kejahatan pada hari pembalasan kelak, faqad rahimtah, mereka yang mendapat rahmat Allah. Wa dzalika huwal fawzul azim. Inilah kejayaan yang gemilang. Apa doanya? Allahumma rzuqnal fawzal azim. Allahumma rzuqnal fawzal azim. Allahumma rzuqnal fawzal azim. Ya Allah, limpahilah kami kejayaan yang gemilang ini. Begitu caranya Allah mengingat hambanya. Begitu caranya Allah mengingat hambanya yang beriman. Yang dulu dia bergelumang dosa, sekarang dia sudah didoakan malaikat. Sudah didoakan malaikat supaya dosanya diampunkan, supaya terhindar pada azab neraka, supaya dimasukkan ke dalam surga Allah bersama rumpun keluarganya, supaya terhindar pada segala mara bahaya termasuk COVID-19 insyaallah ya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda 'ala ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaik anta kama asnaita 'ala nafsik anta kama asnaita 'ala nafsik anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ahli baitina
ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولجيراننا ولأصحاب الحقوق علينا ولمن لهم فضل علينا ولمن أحبنا وأحببنا فيك يا مجيب السائلين وللمعلمين والمتعلمين. اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين. اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين واغفر لجميع المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها الأحياء منهم والأموات واحفظنا من كل سوء واحفظنا من كل مكروه. اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا واحفظ شعب بروناي واحفظ جميع المسلمين والمسلمات من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.